nak kena reti lah. You know, whenever the time they try to record some video, that is all the time that I'm going to be tired. Okay, video ni kena speaking ah. Yeah, we all British spoken. Tak tengah ngobrol. Hari ni kita ada legend. Legend kilat. Orang gila kilat. Sangkat bawas. Last time someone told me this. Fuck your ass. Just giabak macam ni. Oh, adik duduk ayam gitu. Ya. Out. Ah. Baru nak bersorak. Sorry lah. Tiga tu. Wah, jauhnya. Dua, tiga. Tiga. Let's play together. Badminton, I miss you. Badminton, I love you. I love everybody so much. Berapa ribu? 43. Okay. Come on. Five three. Berapa? 7. Come on, Amir. Four seven. Jangan lupa lah beli Miss Parker. I'm so sorry for everything. Jangan iklan. Oh, maaf. 5. 3 botol jersey percuma satu. Seven. Aduh.
Apa sama? Balas dendam. Ni hal apa? Nak musuh kau lewat. Ni hal apa? Kena. Kena mic. Sebelah sama. Kena mic. Celok kakak lo eh. Celok kengken. Berapa tempat kengken? Tu sama. Tu sama. Sebab kengken. Kengken tu boleh main. Uyo. Masuk. Sebelah, sebelum. Ah. Jauhnya. Dua, kosong. Oh, dia. Ya Allah. Tiga. 13.10 13.10 Ini berapa? Macam siapa tu? Kami hoki ke? Mari, mari 14.10 Online! It's online! Mana dia? Tak tahu dah. Dah tumpat. Ya. Allah. Jangan. 24. Kalah sokong umat. Bodohnya. Main lagi. Ibu dua. Dia video sampai sini. Malah. Nanti dia. Title of the name. Point. Titik kala. Nandu. That's one of them. Eh, dia kena masuk. Dia tukar game apa orang. Oh, tujuh dua. Hai, kenapa kah? Tinggal kereta ke mana? Basket itu, ada apa? Tiga, tujuh. Tidak masuk. Yalah. Lapan, apa tiga? Bagus lah. Habis. Empat, lapan. Wih, yang 94 94. Ya, alah 24 20, 14 Wah. Ada, ada awet juga yang sebelah. Lima, lima set. Lima konten. Game, second set. Oh, you made a set? Panjang video ke?
Okay, hi video. Hi everybody. Okay, apa tau? Wih, tak sangka lah kita menang set. Tak aku. Dia nak balik ke? Satu. Tak kalau lagi aku depan net. Apa cuba je, cuba je. Se. Alamak. Eh bodoh. Good. Mati video kan terbakar ni. Kacau. Three left. Empat. Cuba buat asal. Four left. Semua. Satu empat. Lima tu. Berapa dah? 3-7. 3-7. Lapan, tiga. Kan tukar gearbox auto lepas ni. Lapan. Bodoh nak buatnya. Berdapur bola. 5-8. Berdapur. Enam. Okay. Tahu tak main. 96. Pertanyaan. Panggung bunda. Boleh kok. 16. Kita balas
Tiga. Kita kanan lah. Okay, di petang kanan lo tadi. I keep my promise. Tujuh, tiga. Lapan. Aku nampak dia macam tak lepas. Mungkin dia ingat kita main kotak hari ni. 4-0 Sorry. Kete. Aku rasa mungkin kita kena main dekat rubber set. Mungkin boleh serius sikit. Okay lah, rubber set. Aman. Woo! Nampaknya Angah macam nak jual game second set ni. Jual game eh? I didn't mean to do that. Oh, giginya datang. Wuih, babi. 08. Berapa? 08. Oh, aku nak pusing tarik balik. Aduh. Satu. Kalau jadi tu tak tahu pun lagi. Dah bastard dah jadi. Pulah tangan diri doh. Apa? Sis Mina. Wei, awak gapa gapa pendek. Dua. Rubber. Okay, rubber set. Panjang video ni, panjang. It's okay, we can edit. Second game won by opponent. Satu. Patah. Dua. Biji buat rumah. Tiga. Baiklah, apa ni? Blok lindar. Yes. Kakak aku. Oh, berapa? Tiga. Empat. Satu. Ya. Dah lima. Maknanya stamina dah out. Agak lagi dia banyak. Enam. Thank you.
Lebih bola kat sini baru. Challenge unsuccessful. Jom, satu tu jom. Satu enam oh. Ah. Cik Scott, betul-betul rubber game ya. 11 tu kakak. Janganlah menyinikan ni, kanan-kanan. Sebelah ni ada opener, tak ada opener ni. Ni tengok seluar ni. Alah, everybody, seluar aku lawa tak. Sebelah apa? Sebelah ni? Lima. Eh, lebih dah. Dari mikro. 6-2. Mungkin. Tiga enam. Bodoh tak sampai. 4-6. Jangan masuk order lah. 8. Ibu dulu. Wui apa dah? 9. Kosong enam.
macam mana nak ambil bola tu? Bola dari Tuhan tu. Kosong, 6. Allah, Allah. Sorry, sorry, sorry. 1, 6. Main. Ada satu highlight. Sembang. Oh ni, pun depan sekali. Aduh, aduh. 24-11. Jangan lutut lah. Tu dia persembahan daripada partner, bekas partner saya. Bekas partner yang lama, yang memang tak boleh pakai pun partner ni. Lancar daripada